Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi istana bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Yang dikasihi Tuan Imam, sekalian pegawai dan kuasa masjid, tuan-tuan, puan-puan dan rahmatullah Allah Ta'ala sekalian. Kita sambung ayat 58. Walaupun kita berhenti dalam kuliah kita yang lalu pada ayat 60, tapi untuk memudahkan kita memahami cerita, kita mulakan dua ayat sebelum, iaitu ayat 58. Kita masuk teman-teman sekalian pada kisah pertemuan semula Nabi Yusuf AS dengan saudara-saudara yang telah terpisah selama puluhan tahun. Ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala daerah Mesir dan kawasan-kawasan ataupun negara-negara di sekitarnya dilanda kemarau. Ditakdirkan oleh Allah dan kemarau melanda. Mesir terselamat hasil atau berkat kebijaksanaan Nabi Yusuf AS mentafsirkan ilham yang Allah Ta'ala berikan kepada Raja Mesir melalui mimpi yang apabila ditafsirkan ditakbirkan beri maksud Mesir akan dilanda kemarau selama 7 tahun. Dan sebelum kemarau melanda, Allah Subhanahu wa taala memberi waktu subur selama 7 tahun. Sebelum 7 tahun kemarau melanda, waktu subur 7 tahun. Maka itulah yang dimaksudkan dengan mimpi yang dilihat dalam tidur oleh raja, di mana Raja Mesir dan 3 hantu dalam mimpinya dia melihat 7 ekor lembu yang gemuk yang dimakan oleh 7 ekor lembu yang kurus, dan 7 tangkai tanaman yang hijau dililit oleh 7 tangkai yang kering. Itu ayat 43. Itu mimpi yang dilihat. Inni ara sab'a baqaratin simanin. Berkata raja, aku bermimpi melihat 7 ekor lembu yang gemuk-gemuk. Ya'kuluhunna sab'un hijabun. Memakan mereka 7 ekor lembu yang kurus-kurus. Wa sab'a sumbulatin khudril, dan 7 tangkai. Aku juga melihat dalam mimpi itu 7 tangkai yang hijau dan 7 tangkai yang kering. Kata ulama dalam tafsir, 7 tangkai yang hijau itu dililit oleh 7 tangkai yang kering. Jadi bila dirujuk ke Nabi Yusuf AS, maka Nabi Yusuf mentafsirkan bahawa Mesir akan dilanda 7 tahun kemarau. Dan sebelum kita bertemu 7 tahun kemarau itu, kita ada 7 tahun, yang 7 tahun subur. Jadi Nabi Yusuf AS menasihatkan mereka 7 tahun yang subur itu kita pulun sungguh-sungguh, tanam bagi elok sungguh, kemudian hasilnya itu
sebahagian besarnya kita simpan dan sebahagian kecilnya kita makan. Kita tak berhabis, mana kita simpan. Bukan simpan sampai tak makan, maknanya makan juga, tapi maknanya berjimat, cermat. Jadi Mesir selamat. Bila tiba kemarau yang sebenar, yang sungguh-sungguh itu, Mesir selamat. Bahkan boleh bekalkan pula makanan kepada daerah negara di sekeliling. Itu yang apabila sampai khabar berita kepada Nabi Yaqub AS, kebetulan Nabi Yaqub dia memimpin Palestin pada ketika itu. Dia memimpin Palestin, dia dengar kata di Mesir ada bekalan makanan dan ditakbir, diurus oleh raja yang adil, yang bijaksana. Dia tak tahu kata anak dia. Jadi dia pun suruh anak-anak dia yang baki 11 orang lagi, 10 orang, 11 dia tak izinkan seorang, yang Bunyamin, yang seibu, sebapa, seibu dengan Nabi Yusuf AS. Anak-anak Nabi Yaqub AS ada 12 orang, 10 orang satu mak, dan 2 orang lagi satu mak. Maknanya saudara sebapa. Ada 12 orang semua saudara sebapa, 10 orang saudara seibu dan 2 orang saudara seibu. Yang 2 orang itu Yusuf dan juga Bunyamin. Jadi oleh kerana Nabi Yaqub AS tahu bahwasanya 10 orang anak dia yang lain itu memang mereka yang iri hati, dan mereka tak boleh ngam lah, kita kata, dengan adik-beradik mereka yang tak semak. Jadi sebab itu dia hanya perintahkan 10 orang saja, pergilah kamu ke Mesir, dan ke Mesir bawa wang, bawa dirham untuk kamu beli bekalan makanan yang ada dalam simpanan Mesir, yang bukan pergi ambil saja lah, mana bawa barang tukaran. Ini masuk ayat kita. Jadi kita cerita sikit tentang Muslian. Nanti kita tak tahu cerita macam mana nak kait kalau tengah-tengah. Wajah ikhwatu Yusuf, dan datanglah saudara-saudara Yusuf dari Kanaan ke Mesir. Kanaan Palestin, dan ketika itu nama Palestin. Macam Madinah jugalah, dalam Muslim bukan asal nama Madinah. Madinah ni, nama Madinah ditukar oleh Nabi. Asalnya Yathrib. Dan sebelum Nabi hijrah, nama Madinah itu adalah Yathrib. Ini begitulah juga dulu Palestin ni nama dia Kanaan. Jadi datanglah saudara-saudara Yusuf dari Kanaan, dari Palestin ke Mesir. Fadakhalu alaihi, lalu mereka masuk kepadanya, yakni kepada Nabi Yusuf AS. Fa'arafahum, maka Nabi Yusuf mengenali mereka. Wahum lahu munkirun, namun atau sedangkan mereka kepadanya, yakni kepada Yusuf, mereka tidak kenal. Nabi Yusuf kenal, tapi mereka tak kenal Yusuf, kerana dalam kepala mereka ni Nabi Yusuf AS sudah mati, sudah meninggal. Walamma jahazahu, dan ketika Nabi Yusuf menyediakan, yakni memberikan untuk mereka bekalan mereka, mana bekalan makanan yang menjadi tujuan kedatangan mereka, qala, Nabi Yusuf berkata, datangkanlah, ituni bi akhil lakum, nanti kamu nak datang semula, nak datang pula untuk ambil bekalan pula, kena bawa saudara bagi kamu, min abikum, dari bapa kamu, mana saudara sebapa dengan kamu, yang Bunyamin itu. Kata ulama dan tafsir, macam mana Nabi Yusuf dia boleh sembah tu gitu. Jadi sebelum dia bagi arahan, dia dah buat tanya dulu. Buat tanya, kamu ni main daripada Kanaan, ceritalah kamu ni siapa ayah kamu,
berapa adik-beradik, macam mana di sana. Maka pun ceritalah, kami ini anak kepada seorang Nabi yang namanya Yaqub alaihissalam. Kami ini ada 12 orang beradik, seorang dah mati, tinggal sebelah. Tapi yang seorang lagi ni, ayah kami ni dia cukup susah nak bagi dia ni keluar, dia cukup jaga. Maka bila Nabi Yusuf alaihissalam ketika mempersiapkan bekalan untuk mereka bawa pulang, dan setiap polisi Nabi Yusuf alaihissalam, setiap orang dia tak boleh bawa balik banyak, dia hanya boleh bawa balik sekadar yang muat dibawa oleh seekor unta. Itu dia pakai sistem catuan lah. Kalau nak kira tuan-tuan sekalian, kalau tak catu duit banyak tu dia angkut dengan lori. Jadi sebab itu lori tak ada zaman tu. Jadi kalau dia bawa sampai 10 ekor unta, yang dia seorang saja, orang lain pakai tak ada bekalan. Jadi seorang, jadi 10 ekor unta. Sebab mereka datang 10 orang, maka mereka diberikan peruntukan dengan 10 yang dapat dimuat oleh 10 ekor unta. Jadi dia kata, nanti bila habis bekalan, kamu nak datang dapat pula, kamu kena bawa sekali adik kamu tu, adik sebapa kamu tu, baru kamu akan dapat timbangan lebih. Jadi sekarang kamu dapat 10 ekor unta, muatan semua 10 ekor unta, nanti 11. Tapi kalau kamu tak bawa hak seorang tu, hak 10 pun tak ada. Dia bagi cara dia nak dipanggil apa, dia nak bawa keluarga dia main Mesir. Dia nak bawa keluarga main Mesir. Ala tarawna anni, tidakkah kamu semua melihat bahwasanya daku menyempurnakan sukatan bekalan bagi kamu, wa ana khairul munzilin, dan aku adalah sebaik-baik orang yang menerima tetamu. Cuba tengok, kamu datang hari ni, aku layan dengan elok, walaupun dia buat tak kenal lah, walaupun kamu orang asing, tapi aku layan, aku bagi bekalan kepada kamu. Fa illam ta'tuni bihi, namun kata Nabi Yusuf, kalau tidak kamu semua mendatangkan, yakni membawakan kepadaku dengannya, dengan adik kamu yang namanya Bunyamin itu, fala kaila lakum, maka tidak akan ada lagi sukatan bekalan makanan untuk kamu indi di sisiku. Mana lain kali kalau kamu tak main adik kamu yang seorang tu, tak ada bekalan-bekalan apa pun tak ada. Wala taqrabun, dan jangan kamu menghampiri aku, mana tak payah main lah. Qalu, mereka berkata, sebelum tu mereka dah cerita, adik kami yang seorang ni, Bunyamin nama dia ni, memang ayah kami ni memang susah dan nak lepaskan dia. Sebab tu mereka jawab bila Nabi Yusuf sebut minta begitu, mereka berkata, sanurawidu anhu, kami akan memujuk untuk membawanya abahu kepada bapa. Tak apalah, kami akan usaha sungguh-sungguh, kami akan pujuk sungguh-sungguh bapa kami supaya melepaskan dia. Wa inna lafa'ilun, dan sungguhnya kami sungguh-sungguh akan melakukannya, makna akan menunaikan cadangan kamu itu. Wa qala li fityani, dan Nabi Yusuf berkata kepada orang-orang suruhannya. Dan fityani khadam, yang fityan asal makna fityan ni anak-anak, tapi orang Arab dalam Quran Allah Ta'ala panggil khadam ini al-fata, anak muda ataupun orang suruhan. Al-fityan ni makna anak, dia panggil anak muda. Jadi para ulama bahas kenapa Quran mengajar untuk memanggil khadam dengan panggilan dipanggil anak remaja, anak muda, untuk melahirkan kasih sayang. Dan jangan kamu mentang-mentang kamu kaya, mentang-mentang kamu tuan, kamu jangan layan khadam kamu macam khadam, tidak. Kamu kena layan dia macam anak kamu. Macam dia panggil apa? Sebab itu hadis Nabi kata, laisa minna man lam yuakhir kabirana.
bukan daripada kami, kata Rasulullah SAW. Mana bukan akhlak Islam, dan bukan akhlak yang kami ajar. Orang yang tidak pandai menghormati orang yang dewasa. Dia muda tapi dia tak tahu hormat orang dewasa. Walam yarham saghirana, dan bukan di kalangan kami juga orang yang tidak kasih kepada yang lebih kecil daripada dia. Jadi orang yang berumur daripada kita kena hormat, kata Nabi. Orang yang lebih kecil daripada kita kena kasih pada dia. Jadi sebab itu disebut khadam ni dalam Quran dengan fityan ataupun al-fatah. Jadi Nabi Yusuf AS dia kata kepada khadam dia, ij'alu bidha'atahum, nanti bila kamu mempersiap-siapkan barang untuk mereka bawa balik, masukkanlah barang-barang yang mereka bawa. Dalam tafsir dia lain kata dirham yang mereka bawa untuk tukar dengan barang milik kita tu, letakkan sama dirham tu dalam kantung mereka. Fi rihalihim aw fi awiyatihim la'allahum ya'rifunaha, mudah-mudahan mereka mengetahuinya izan qalabu, ketika mereka kembali kepada keluarga ahli keluarga mereka nanti. Bahasanya mudah-mudahan mereka tahu bahasanya kita tak ambil duit, kita tak ambil bayaran. Tapi jangan beritahulah kata tak ambil bayaran, bagi mereka sampai sana nanti, supaya mereka boleh habaq dekat ayah mereka. Kata Perdana Menteri Mesir ni baik sungguh. Ini dia perancangan dia lah. Nak bagi yang panggil nak bawa mai. Ayah dia dan juga adik-adik dia semua dia nak bawa mai ke Mesir. La'allahum yarji'un, supaya mereka kembali datang ke Mesir lagi. Falamma raja'u ila abihim, maka ketika mereka kembali kepada bapa mereka Ya'qub alaihissalam, qalu, mereka berkata, ya abana, wahai ayah kami, muni'a minnal kailu, tidak akan diberi kepada kita sukatan, yang bekalan makanan lagi kalau kita pergi pulau nanti. Melainkan dengan kami membawa sama adik kami, Bunyamin. Maka fa'arsil, maka dia kata, hantarkanlah bersama kami akhana, saudara kami Bunyamin, naktal, supaya kita tetap akan mendapat sukatan bekalan makanan lagi. Wa inna lahu, dan sesungguhnya kami kepadanya, yakni kepada Bunyamin, kepada adik kami, lahafuzun, sungguh akan menjaga. Jadi maka janji. Ini maknanya dah, ini ringkasan Allah Ta'ala cerita. Maka balik bawa barang sampai semua, bila sembang, wahai ayah, Perdana Menteri Mesir ni orang baik, dan dia boleh bagi lagi dekat kita kalau kita pergi nanti. Dia boleh bagi lagi kalau kita berhajat lagi, boleh bagi kita pergi. Kalau kita nak bekalan yang lebih, kena bawa lebih lah. Adik-adik kita ada sebelah, kena bawa semua sekali. Kalau tidak, bukan tak dapat sebelah, semua tak dapat. Dia sembang begitu, kena bawa. Maknanya biarkanlah dia pergi bersama kami untuk rombongan kali yang kedua, dan wa inna lahu lahafuz, kami janji kami akan jaga. Dulu janji yang sama juga nak jaga Nabi Yusuf AS. Jadi menyebabkan dengan persediaan, bila kita ni pernah tipu orang sekali, orang dia ragu-ragu dengan kita. Dan Nabi Ya'qub AS pun dia sama. Qala, Nabi Ya'qub menjawab, bila mereka janji nak jaga adik mereka Bunyamin, Nabi Ya'qub AS, ayah mereka menjawab, berkata Nabi Ya'qub AS, hal amanukum alaihi, tidaklah aku menaruh kepercayaan kepada kamu semua atasnya, atas menjaga dia sebagaimana kamu janji itu, illa kama amintukum, sebagaimana yang pernah aku taruh kepercayaan kepada kamu semua dulu, ala akhihi min qablu, janji kamu dulu nak jaga saudara dia. Mana saudara
Bunyamin ni mana saudara si ibu ni. Dan min qabli sebelum dulu ni. Maknanya macam mana aku nak percaya dulu kamu kena kecoh. Jadi sekarang ni kamu nak kecoh pula. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, umpamanya apa? Sebab tu kita ni kena jaga kepercayaan orang pada kita. Jangan sampai kalau orang dah tak percaya dekat kita tu susah. Segala jenis urusan susah. Kita nak minta tolong pun susah. Orang ragu-ragu dengan kita. Fallahu khairun. Tapi Nabi Yaqub AS dan akhlak ni kita kena jaga sekalian. Maka Allah lah sebaik-baik penjaga. Wa huwa arhamur rahimin, dan dialah paling penyayang daripada segala penyayang. Kita dengan orang tuan-tuan sekalian tak boleh ekstrim. Walaupun dia pernah salah dengan kita, jangan menjadi penghalang untuk kita tolong dia kali yang kedua, kali yang ketiga. Sebab tu Nabi Yaqub kata, aku nak percaya kamu dah ada sejarah, tapi tak apalah, Allah Ta'ala ada. Dan Allah Ta'ala ada. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, bila walaupun dia seseorang yang dia pernah tipu kita, tapi dia susah, tawakal Allah. Kita tengok, walaupun mungkin kita sekalian dia tipu pula tu, ada kemungkinan. Itu kita abaikanlah tuan sekalian. Tengok dia susah, kita tolong, kita harapkan pahala Allah. Ini harapkan pahala Allah SWT. Kita tak boleh percaya dekat dia, kita percaya kepada Allah. Di mana Allah SWT bila dia janji kita tolong orang, dia janji dia akan tolong kita. Sebagaimana Allah Ta'ala, Rasulullah sebut dalam satu hadis, man nafasa kurbatan min kurbi akhihi nafasallahu kurbatahu yawmal qiyamah. Siapa yang menolong, yang menyelesaikan masalah saudaranya di dunia, Allah akan menyelesaikan kesusahan dia di akhirat. Jadi begitulah teman-teman sekalian. Jangan menjadi penghalang dengan sebab dia pernah bersalah dengan kita, lalu kita nak ingat, nak berdendam sembah Allah. Tidak, teman sekalian, bukan. Kita sendiri pun banyak buat salah, tapi Allah Ta'ala tak pernah dendam dengan kita. Bukan satu, teman sekalian, banyak. Bukan sikit-sikit, banyak. Dan cuba kita ingat balik tuan-tuan sekalian. Tak tahu kau tuan-tuan kau ni baik daripada kecil semayang, tak pernah tinggal. Kadang-kadang kita umur 15, 20 duduk tua semayang ni. Bila main dah kau berumur ni barulah, bila duduk teringat kata kubur pun dekat dah, barulah tak tinggal. Takut kita. Alhamdulillah. Tapi selama kita tak semayang bertahun-tahun, Allah Ta'ala tak pernah hukum apa-apa kita. Dan bila kita minta ampun, dia ampunkan kita. Jadi kita dengan orang pun sama. Kalau Allah tidak pernah dipanggil berkira dengan kita, maka kita dengan orang pun kalau boleh maafkan. Bahkan kena jadi pemaaf. Walamma fatahu mata'ahum, dan ketika mereka membuka barang-barang yang mereka bawa pulang, wajadu bida'atahum, maka mereka mendapati barang-barang yang mereka bawa sebagai tukaran, ruddat ilaihim, dikembalikan kepada mereka. Itu perancangan Nabi Yusuf begitu. Bila buka, bukan ada gandum saja, hak yang kita bawa, yang mereka bawa pun ada sama. Qalu, mereka berkata kepada ayah mereka, ya abana, wahai ayah kami, mana beri, apa yang kita nak lagi? Hadhi bida'atuna ruddat ilaina, barang yang kita bawa pun dia bawa mai, dia bagi balik kat kita. Ini baik sungguh. Wa namiru ahlana, hadhi bida'atuna ilaina wa namiru ahlana, dan dapatlah kita memberi makan kepada keluarga kita dengan kalan yang kami bawa balik ini. Wa nahfadhu akhana, dan pada masa yang sama, yang jika engkau benarkan lagi kami, jika benarkan kepada kami untuk bawa sama adik kami, dan kami akan menjaga saudara kami Bunyamin. Wa nazdadu, dan pada yang sama kami akan mendapat tambahan kaila ba'irin,
satu sukatan lagi seberat muatan unta. Maknanya sekarang tengok, kita dah dapat berbalik, bukan takat bekalan makanan, sekali dengan duit-duit kita pun orang bagi balik. Dan kalau kau benarkan kami bawa ke Bunyamin, maka kita akan dapat lagi yang serupa, dan juga tambahan lagi satu semuat seekor unta lagi. Zalika kailun yasir, demikian itu merupakan sukatan yang mudah bagi seorang raja ataupun seorang menteri. Maknanya yang janji dekat kita ni bukan calon-calon orang, bukan pegawai saja, tidak. Yang janji dekat kita ni Perdana Menteri ataupun sekurang-kurangnya Menteri Kewangan dan Menteri Ekonomi. Qala, Nabi Ya'qub menjawab, lan ursilahu, tidak sekali-kali aku akan melepaskannya, yakni Bunyamin, untuk ma'akum, pergi bersama kamu, hatta tu'tuni mawsiqan min Allah, sehingga kamu memberi janji kepadaku atas nama Allah. Boleh nak pergi, tapi kamu kena janji dengan nama Allah. La ta'tunani, janji apa tu? Bahawa kamu sungguh-sungguh akan membawa pulang bihi, bawa pulang dia, adik kamu Bunyamin, illa an yuhata bikum, kecuali jika kamu dikepung musuh pada kamu semua. Tapi Nabi Ya'qub AS pun dia tahu bahwasanya perancangan manusia ini tidak boleh mengatasi ketentuan Allah Ta'ala. Falamma atauhu mawsiqahum, maka ketika mereka memberi kepada Nabi Ya'qub, pada ayah mereka, janji yang diteguhkan dengan nama Allah, qala Allahu, Nabi Ya'qub berkata kepada mereka, Allahu ala ma naqul wakil, Allah lah atas apa yang kita ucapkan. Maknanya dia sama kita ni, ucapan aku minta kamu bersumpah, janji dengan sumpah dengan nama Allah, dan kamu pula ada bersumpah dengan nama Allah. Tapi kita hanya boleh bincang, boleh merancang, boleh berpakat, sama-sama berjanji, tapi Allah lah wakilun, yang menjadi penjaga ataupun saksi yang sebenar. Jadi sebab itu dalam surah Ali Imran Allah Ta'ala sebut hasbunallahu wa ni'mal wakil, cukuplah Allah dan dialah sebaik-baik wakil. Wakil maknanya yang menangani urusan. Macam kita lah, bila tuan-tuan tak boleh pergi buat urusan tapi nak kena tanda tangan, maka kita pun telefon orang sana, saya tak boleh hadir, tapi saya akan hantar wakil saya. Jadi wakil kita ni sama macam kita lah. Wakil kita sama macam kita. Apa makna wakil? Seorang yang memegang urusan bagi pihak orang lain, dan Allah lah sebesar-besar ni'mal wakil. Bila kita nak serah apa-apa, paling baik tentang sekalian ialah kita serah kepada Allah. Itu disebut tawakal. Tawakal al-mutawakkil. Al-mutawakkil mana orang yang serah urusan, orang yang pegang urusan dia panggil wakil. Kita serah dekat manusia urusan kita, itu urusan jual beli, urusan nikah kahwin dan sebagainya. Dalam Quran hadis pun ada. Tapi tuan-tuan sekalian, manusia ini kekuatan dia, kemampuan dia terbatas. Kemampuan dia, kekuatan dia terbatas. Tapi kalau kita serah urusan kita kepada Allah, yang kita bertawakal kepada Allah, maka itulah disebut oleh Allah surah Al-Imran, hasbunallah wa ni'mal wakil. Ucapan hasbunallah wa ni'mal wakil, kata Ibnu Abbas, sebagaimana hadis dalam Sahih Al-Bukhari, kata Ibnu Abbas, ucapan hasbunallah wa ni'mal wakil cukup bagi kami Allah, dan dialah sebaik-baik orang ataupun zat yang diserah urusan kepada dia. Kata Ibnu Abbas,
ucapan ini diucapkan oleh Nabi Ibrahim ketika dia dihumban ke dalam api. Jadi sebab itu bila tuan-tuan dalam keadaan dipanggil ketakutan, dalam keadaan tak tahu nak buat apa ni, berzikir bagi banyak hasbunallahu wa ni'mal wakil. Cuma dia tak ada lafaz yang bilangannya khusus, tak ada. Mana ikut 50 ke 100 ke 200 ke. Kerana Nabi Ibrahim kata Ibn Abbas mengucapkan yang itu, dan ucapan yang sama diucapkan oleh sahabat-sahabat Nabi Rasulullah dan sahabat-sahabat, kata Ibn Abbas, ketika mereka dikepung oleh musuh. Ini tuan-tuan boleh rujuk dalam surah Ali Imran ayat 173, dalam Mushaf ke 172. Itu ayat dia cerita orang beriman bila dikepung oleh musuh dalam peperangan Ahzab. Asalnya peperangan Ahzab, orang munafik datang gertak, kamu duk tunggu apa lagi, tak lari ya? Tu musuh dah kepung Madinah ni. Lalu mereka mengucapkan, sahabat-sahabat Rasulullah, sahabat-sahabat mengucapkan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kami tak akan lari. Allah Ta'ala, kalau Allah Ta'ala suruh keluar, kami keluar. Tapi Allah Ta'ala dan Rasul suruh pertahankan Madinah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Maka ucap yang sama sebagaimana Nabi Ibrahim ucapkan, cukup Allah bagi kami, dan dialah sebaik-baik untuk kita serahkan urusan kita. Dan Allah Ta'ala berjanji dalam sekalian, dia tak akan kecewakan kita. Dari Nabi Ibrahim, Nabi Yaqub AS berkata, Allah lah ke atas apa yang kita janjikan, janji yang kita lafazkan ini sebagai wakil, sebagai zat yang kita serahkan kepada dia. Wa qala ya baniya, dan Nabi Yaqub AS berkata lagi. Ini dia pesan pula. Dia pesan, setakat nasihat yang dia mampu pesan, dia pesan. Dia kata, ya baniya, wahai anak-anakku, la tadkhulu, bila kamu pergi kali yang kedua untuk masuk ke negara Mesir, jangan masuk daripada pintu yang satu. Wadkhulu min abwab tafarriqah, tapi masuklah kamu semua dari beberapa pintu yang berlainan. Maknanya dia suruh masuk, jangan masuk kumpulan semua sebelah orang tu satu pintu, masuk pintu yang berlainan. Mana bertemu saja di istana. Tuan-tuan sekalian, sebab apa? Dalam tafsir menceritakan, kerana Nabi Yaqub AS, di antaranya tafsir Al-Wajiz Al-Imam Al-Wahidi, khafa Yaqub alaihim al-aina wa amarahum bitafriqah. Nabi Yaqub AS bimbang mereka akan ditimpa dengan ain. Ain ini pandangan mata. Kalau dalam hadis Nabi ini, al-ain ini ialah kejahatan yang datang daripada pandangan mata yang khianat. Ini panggil. Mungkinlah dia kalau tengoklah hadis ini, dia sihir. Sebab itu ada sejenis sihir yang mana sihir melalui pandangan mata. Dan mungkin wallahu a'lam, maknanya mungkin bila tengok 11 grup ni, itu main dah, dia main pula dah. Kemudian Nabi Yaqub, Nabi Yusuf AS pula layan mereka dengan baik. Jadi tak mustahil akan ada orang iri hati. Akan ada orang iri hati. Jadi berpecah. Kata Nabi Yaqub AS, wa ma ughni ankum minallahi min syai', dan tidaklah nasihatku ini, tidaklah dengan nasihatku ini aku dapat mengkayakan, makna ughni ankum, menyelamatkan kamu, minallahi min syai', daripada Allah, ini takdir daripada Allah, dari sesuatu pun. Mana aku besar begitulah. Tapi kalau Allah Ta'ala mentakdirkan jadi apa-apa dekat kamu, memang itu tak payahlah. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, ini pengajaran untuk kita. Ikhtiar, kena ikhtiar juga. Ikhtiar, tetap kena ikhtiar, termasuk mengelak daripada hasad dengki orang lain, fitnah dan sebagainya. Tapi kena sebut insya-Allah, kena sebut tawakal kepada Allah pun kena juga.
Inil hukmu illa lillah. Tidak ada keputusan kecuali hanya milik Allah. Kita hanya merancang saja. Aku pesan dekat kamu ni, jangan kamu kata pula nanti tiba-tiba kamu ditimpa suatu kecelakaan di sana, jangan kata pula macam mana ayah pesan tak betul, suruh masuk pecah. Kalau kita masuk sekali kan jadi kuat. Hari ini kata Nabi Yaqub AS, ikhtiar. Maknanya mudah-mudahan kamu tidak ditimpa dengan dipanggil apa, kejahatan yang datang daripada al-ain, pandangan mata, ataupun sihir pandangan mata. Tidak ada keputusan kecuali hanya milik Allah. Alaihi tawakkaltu, terhadapnya lah aku berserah. Wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, dan hanya kepadanya jua hendaknya bertawakal, berserah orang-orang yang ingin berserah. Bila kita nak bertawakallah kepada Allah. Kerana sebelum ni kita banyak kali baca satu hadis, Nabi sebut ihfazillah yahfazka, jagalah Allah, Allah akan jaga kamu. Walamma dakhalu min haitsu amarahum abuhum, dan ketika mereka masuk ke Mesir dari arah yang disuruh oleh bapa mereka, iaitu mana arah yang berbagai-bagai, bukan satu arah, satu pintu yang berbagai-bagai. Maka la yughni anhu min Allah min syai', tidaklah arahan itu memberi manfaat, boleh menyelamatkan bagi mereka untuk lepas dari sesuatu takdir Allah sedikit pun. Illa hadatan, kecuali pesanan itu hanyalah suatu keinginan fi nafsi Yaqub qadaha, dalam diri Yaqub, qadaha, yang ingin dia lahirkan keinginan itu. Kalau ulang sekali lagi, kerana mungkin penting tentang Rasulullah. Kita rancang sungguh-sungguh. Tetap kita kena rancang sungguh-sungguh, tapi tawakal pada Allah itu kena kuat juga. Kerana rancangan itu adalah keinginan kita. Rancanglah macam mana yang kita ingin, tapi kita kena ingat bahawasanya keinginan kita tak akan boleh mengatasi kehendak Allah. Ini dalam satu ungkapan hikmah para ulama menyebut, al-himma la tusbiqul maqadir. Keinginan kamu, cita-cita kamu tidak boleh mengatasi takdir Allah. Tapi ikhtiar kena ikhtiar. Wa innahu, dan sungguhnya dia, yakni Yaqub alaihissalam, lazu ilmin, sungguh mempunyai ilmu pengetahuan, lima alamnahu, kerana apa yang telah kami ajar kepadanya. Mana ilmu pengetahuan bahwasanya Allah lah yang maha berkuasa. Segala yang berlaku di alam ini semuanya adalah tertakluk dan kehendak Allah. Kami dah ajar dia dan dia tahu. Tapi pesanan dia itu semata-mata kerana dia nak menzahirkan, dia panggil hasrat hati dia saja. Dia tahu bahwasanya kalau Allah Ta'ala mengingini, tidak akan boleh mengatasi takdir Allah. Dan sebagian fasir berkata ladu ilmi, dan sungguhnya dia ni Yaqub sungguh mempunyai ilmu sini yang yakin, sungguh mempunyai keyakinan, kerana ilmu yang kami ajar kepada dia. Walakin aktsarun nas la ya'lamun, akan tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Ini ilmu ni banyak manusia tak tahu. Memang betul tentang Rasulullah. Kita nampak saja orang Islam banyak atas muka dunia ini, tapi banyak yang tak tawakal, dan banyak yang tidak berserah. Nak berserah kepada Allah Ta'ala macam mana tentang Rasulullah, semayang pun tahu. Nak berserah macam mana hati manusia tentang Rasulullah. Kalau dekat dengan Allah, semayang subuh, pagi-pagi, bangun pagi saja, dia bukan jumpa nasi lemak dulu, bukan jumpa roti canai dulu, baik, dia jumpa Allah Ta'ala dulu. Tuan-tuan sekalian, betapa eloknya hidup kita kalau kita jaga semayang. Pagi-pagi celik-celik mata jumpa Tuhan dulu.
Tuhan yang Maha Berkuasa. Jaga oleh Allah, Allah akan jaga kamu. Tapi kalau kita tak jumpa Tuhan dulu, kita jumpa apa agama dia, ikut masing-masing. Ada yang pagi-pagi dia jumpa rokok dulu pun ada juga. Dia sebelum makan nasi lemak dulu apa rokok dulu. Ada yang pagi-pagi dia make up dulu pun ada juga, ni orang perempuan. Dia jumpa muka dia dulu, sayang sungguh dia. Ada yang pagi-pagi kita sekalian jumpa kucing dia dulu, dia cakap tak mana lebih kucing dia belai. Ada yang jumpa nasi lemak dulu, ada yang jumpa kawan dulu, pakak dah kedai mana. Tapi kita dah tuan sekalian, Allah Ta'ala bagi daya, walaupun bukannya pagi sangat kita ni tahajud dah, tak pagi macam dulu. Tapi bila Allah Ta'ala bagi daya, kita jaga sembilan waktu pagi-pagi, sembahyang subuh dulu, jumpa Allah Ta'ala dulu. Jadi bila kita tahu makna tawakal, kita tahu kita ikhtiar apa-apa sebab insya-Allah berjaya saja, alhamdulillah. Nak bermain di bibir mulut kita nak makan, bismillah, alhamdulillah, masya-Allah, la haula wala quwata illa billah. Bila ada berlaku kematian, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bila melata sikit Allah, tapi kadang-kadang tak sembahyang kemudian melata Allah je. Alhamdulillah juga. Kawan-kawannya ada juga ada iman dan bersedia. Tapi nak beritahu dia kata, kamu saya tengok bila duk melata, terjatuh apa-apa sebab Allah. Tapi kamu tak teringat nak sembahyang. Tak teringat nak sembahyang. Hari mudah-mudahan tuan-tuan bersekalian dia pun teringat sembahyang, insya-Allah. Jadi tuan-tuan bersekalian begitulah. Akan tapi kebanyakan manusia tidak mengetahui bahwasanya kami mengajarkan takdir itu, keyakinan pada qada dan qadar, pada qadar, ketentuan Allah itu kepada rasul-rasul kami sekaligus kepada orang-orang yang beriman. Walamma dakhalu ala Yusufa, dan ketika mereka masuk kepada Nabi Yusuf AS dalam pertemuan kali yang kedua, awa ilaihi akhahu, maka Yusuf menempatkan bersama-samanya saat makan dan menginap saudaranya Bunyamin. Jadi mereka mai sebelah orang. Jadi bila mereka sampai saja, Nabi Yusuf tahu perancangan dia yang pertama dah jadi. Sekarang dia nak cerita ni macam mana dia nak cerita dia ni. Dia nak cerita kepada bahasanya dia Yusuf saudara kamu. Dia mula dengan cerita kepada saudara seibu sebab dia Bunyamin. Dia akan perancangan yang kedua. Oleh kerana mereka datang ni sebelah orang, bila time makan, dia buat hidangan tu dua orang. Mana dua orang. Bila mai tak Bunyamin ni tinggal seorang. Tak apa, kamu makan dengan saya. Bila nak tidur pun sama juga, dia letak satu bilik dua orang. Satu bilik dua. Dua. Tinggal Bunyamin, tinggal seorang. Tak apa, kamu tidur dengan saya. Qala inni ana akhuka. Jadi ketika mereka berada dalam bilik berduaan dulu, dua saudara. Saudara seibu sebapa lah, sama mak, sama pak, sama mak. Nabi Yusuf berkata, Inni ana akhuka, sesungguhnya aku adalah saudara kamu. Yusuf. Fala tabta'is bima kanu ya'malun, maka janganlah kamu berduka cita. Janganlah kamu berduka cita lagi, kerana adik dia ni pun duk teringat ke abang dia puluhan tahun selain terpisah. Jangan kamu berduka cita lagi bima kanu ya'malun, dengan apa yang telah mereka lakukan. Maknanya memisahkan kita berdua. Dan sekarang ni dah tiba saat untuk kita bertemu kembali. Falamma jahazahum, maka ketika Yusuf menyediakan bekalan kepada mereka, bijahazihim, menyediakan kepada mereka dengan bekalan makanan mereka untuk mereka bawa pulang. Ini perancangan dia yang ketiga.
perancangan dia yang ketiga, ja'ala siqayata, Nabi Yusuf menjadikan, meletakkan bejana siqayah, koleh siqayah, ataupun dipanggil bejana minuman raja atau dari emas, yang dibuat daripada emas dan bertatah permata, yang milik dia sendiri, yang dia suruh khadam dia, nanti dalam bekas mereka tu kamu letakkan bekas bejana, ataupun dipanggil lepas ayat selepas ni cupak fi rahli akhihi, dalam bekas milik saudaranya, mana Bunyamin tu, mana dia pakat lah dengan khadam dia. Nanti kamu ambil bekas ni, bekas mahal lah, kamu letak dalam bekas, dalam dipanggil apa, kantor milik Bunyamin tu, macam tu. Summa azana muazzinun, kemudian tak kala mereka semua berangkat nak balik lah, nak pulang ke Palestin semula, maka pada ketika itulah Nabi Yusuf AS memerintahkan salah seorang daripada pegawai dia ataupun khadam dia menyeru, melaungkan, kemudian menyeru seorang penyeru yang diperintah oleh Nabi Yusuf, ayat bal'ir, wahai rombongan, innakum lasariqun, sesungguhnya kamu semua adalah para pencuri. Dia buat hilah dia hari. Sebab itu tuan-tuan sekalian, hilah hukum asalnya tak elok, tak boleh. Tapi jika ada keperluan, sebab itu dalam sama macam bohong juga, bohong tak boleh. Tapi Nabi sebut dalam satu hadis, laisal kazab, tidak dinamakan pembohong seorang yang terpaksa berbohong liyuslihu, untuk dia mendamaikan di antara dua saudara bergaduh. Dan sebagian ulama dia kata ta'rid, contohnya tuan sekalian, tak bagi contoh lagi tentang kalau guna pula payah. Hampir Ramli kata bohong sunat, dia tak ada bohong sunat, dia panggil bulit, dia panggil, tidak namakan sebagai berbohong. Mana kita buat cerita supaya dua orang ni dia boleh damai balik. Sebagai contohnya, dua orang bergaduh, tapi kita kawan dua-dua, sekarang ni kawan kita daripada dua, kita pergi jumpa seorang, dia tanya kita, kemarin saya dengar kamu pergi sembang dengan dia, ada dia kritik apa-apa tak? Memang tuan-tuan sekalian, dia memang dia kata macam-macam kat kawan tu, tapi kita bohong. Kita kata tak ada, dia tak cerita apa, dia puji lagi ada, padahal dia akan puji pun, memang dia kata sungguh-sungguh, tapi kita buat cerita. Kita kata tak ada, tak cerita apa, dia tak ada cerita apa, dia tak ada cerita apa, dia tak sembang buruk apa pasal kamu, dan dia minta maaf lagi gitu. Kemudian kita pergi kat Kuala pula, Kuala pun tahu, duduk pergi jumpa apa Kuala, dia dah cerita apa tentang aku, kita pun bohong lagi kali kedua. Jadi mereka dua pun hak panas jadi sejuk, hak panas jadi sejuk, tuan-tuan sekalian. Kita tahu itu satu. Yang kedua, tuan-tuan sekalian, Nabi sini sebut dalam satu hadis lain, di antara perkara yang boleh kita mengelak dia bercakap benar, apabila percakapan suami isteri, cakapan suami isteri pun dia tak boleh betul juga, tuan-tuan sekalian. Nabi sebutlah hadis. Tuan-tuan nak kata bohong ke apa ke, contoh tuan-tuan sekalian, bila isteri kita masak, isteri kita masak, Sayyidina Umar tuan-tuan sekalian, bila masak pun orang jamu dia makan, orang tanya dia, sedap ke Umar? Sedap. Isteri kita pun sama, dia punya sedap lah, sedap, padahal tak sedap. Boleh tak kita kata tak sedap? Tak boleh. Tak boleh kita kalau ikut dia. Tapi nak buat macam mana kita ni, kadang-kadang baik tapi tak berapa nak baik sangat. Maknanya kena kata sedap. Mana alhamdulillah. Kalau tak sedap pun kata alhamdulillah. Jadi begitulah tuan-tuan sekalian. Apatah lagi kalau orang nikah dua. Lagilah tuan-tuan sekalian, bila isteri nak tanya,
Hak seorang tanya, siapa baik saya dengan dia? Takkan tuan nak kata hak nu baik. Walaupun hak nu baik lagi pun tetap tuan nak kata hak depan tu baik. Tu contoh Muslim. Nabi sini sebut hadis. Cuma nak tak sempat nak cari tadi ada 3 benda Nabi sebut. Maknanya boleh kita mengelak daripada bercakap yang betul. Ada 3 tempat percakapan suami isteri. Yang kedua ketika perang, bila kita ni ditangkap oleh musuh tanya, di mana tentera kamu simpan senjata? Tentera berkata, bohong, berdosa, tentera cari habis. Itu orang kata, itu orang kata bodoh. Bengong. Jadi tuan-tuan sekalian, mana ada tempat-tempat yang ada satu lagi, kalau tak silap, untuk mendamaikan dua saudara tadi, dicari hadis tu, hadis. InsyaAllah tuan-tuan sekalian, kita sambung lagi insyaAllah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.